Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM akan meneliti laporan daripada penilai pengadil dan pengadil perlawanan berhubung satu insiden yang membabitkan pengadil serta pemain ketika aksi Liga Perdana antara Kelantan FC dan Perak 2 FC di Kota Baru sebelum mengambil sebarang tindakan. Insiden pada minit ke-39 dan tular di media sosial itu menyaksikan pengadil perlawanan Amirul Aizat Muhammad Lodin menghadang pemain Kelantan FC Jack Hindle daripada melakukan percubaan di dalam kotak penalti sebelum pemain itu bertindak menolak beliau sehingga terjatuh. Setiausaha Agung FAM Stuart Ramalingam menjelaskan pihaknya akan membuat penilaian dari dua aspek berkaitan insiden itu selepas menerima laporan daripada penilai pengadil selain meneliti rakaman video. Bagi aspek pertama, FAM akan meneliti persembahan dan prestasi pengadil sepanjang perlawanan itu, manakala aspek kedua mengenai tindakan pemain terbabit yang menolak pengadil. Berdasarkan perincian laporan, ia boleh dibawa ke jawatan kuasa pengadil dan jawatan kuasa tata tertib FAM untuk tindakan selanjutnya jika perlu. Selepas itu, semua selesai barulah FAM akan mengeluarkan kenyataan lanjut berhubung insiden ini, kata Stuart Ramalingam. Sebelum ini, Berita Harian melaporkan bekas pengerusi jawatan kuasa pengadil FAM, Sukidin Muhammad Saleh menjelaskan Hindle patut dikenakan kad merah di bawah undang-undang berkelakuan ganas. Beliau yang kini berperanan sebagai tenaga pengajar pengadil di Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA bagaimanapun turut mengakui pengadil berkenaan berada pada posisi yang salah.